بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم رب اشرح لنا صدورنا ويسر لنا أمورنا واحل عقدة من لساننا يفقه قولنا اللهم افتحنا فتوح العارفين وارزقنا فهم النبيين وإلهام الملائكة المقربين برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم زدنا علما وارزقنا فهم لا حول ولا قوة إلا بالله قال النبي صلى الله عليه وسلم من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له به طريقا إلى الجنة وفي الحديث من سن سنة حسنة فله أجرها وأجر من عمل بها إلى يوم القيامة ومن سن سنة سيئة فعليه وزرها ووزر من عمل بها إلى يوم القيامة وقال النبي صلى الله عليه وسلم تركت فيكم أمرين لن تَدِّلُّ ما إن تمسكتم بهما كتاب الله وسنة رسول الله رسوله صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته Kebatan tuan الله الله Allah sehat walafiat mudah juga diraikan para muslimat yang berada di ruangnya Syukur kerana Allah pertemukan kita pada malam ini di tempat yang mulia Tempat yang mana kelak kata Nabi kalau ada dari rumah Allah Sesiapa yang berada di rumah Allah kata Nabi kurniaannya semanya hadis yang lalu saya suka kongsikan Sebagai ingatan saya dan semua yang ada Kelebihan orang yang berada di rumah Allah مَجْتَمَعَ قوم في بيت من بيوت الله يتناول كتاب الله ويتدور ويتدارسون بينهم إلا نزل عليهم, عليهم السكينة وخشتهم الرحمة وخفتهم الملائكة وذكرهم الله في من عنده صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم كتب نبي صلى الله عليه وسلم Tidaklah berhimpun satu golongan satu kaum di dalam salah satu di antara rumah Allah dan mereka ini bila masuk rumah Allah mereka baca kitab Allah kitab Allah kemudian wa yatadarasu bainahum mereka belajar di dalamnya ni ya melainkan mereka mereka ini kurnian Allah kepada mereka yang pertama Allah kurnikan ketenangan kepadanya dan di antara kurnia yang lain dikurniakan kepada mereka dari rumah Allah ini Allah beri kasih sayangnya Dan bersama mereka ini dilingkungi kata Nabi Bersama mereka ini adalah para malaikat Dan sesiapa yang berada di rumah Allah Mereka mereka inilah kata Nabi orang-orang yang Allah sebut nama di sisinya Tak payah kita nak Scan kehadiran tak payah kita nak ambil kedatangan masuk Allah catat dah tuan-tuan kita lah pergi mana-mana nak menunjukkan kita hadir scan QR bukti hadir kita pergi mana-mana tulis nama tapi bila datang rumah Allah siap-siap nama dah ada bahkan Allah sebut nama kan di sisi Allah inilah orang-orang yang Allah sebut nama Apabila menjadi tetamu Allah Kelebihan Allah beri empat kurniaan kepada tuan-tuan Bersamalah kita malam ni InsyaAllah mudah-mudahan Jadi tak rugi kita memilih rumah Allah malam ni Bukanlah semata-mata di sini je Mana-mana masjid lah rumah Allah Kalau di sini Allah takdirkan kita Di sinilah kita Tetapi Boleh jadi kadang-kadang bukanlah sepanjang masa yang kita harapkan sebab kita bekerja Boleh jadi kadang-kadang Kita merancang Tetapi kata ulama Kalau kita lihat kepada syarat hadis Innamal a'malu bin niat Dan juga kaedah yang pertama Yang pernah kita belajar Iaitu al-umur bimakaw sidiha Barang siapa yang telah berniat Melakukan kebaikan Kata ulama Tetapi terhalang dengan sebab sesuatu Yang bukan atas kendaknya Maka tetap dicatatkan kebaikannya itu. Dan kata tuan-tuan, kita nak pergi masjid. Dah siap ni tuan-tuan. Dah pakai baju elok dah, berjubah atau berkopiah. Apalah pakaian yang menutup aurat. Dah siap dah mandi. Dah berwangian bagi lelaki. Dah ambil wuduk siap-siap pergi dekat motor atau kereta tak boleh start dah pula tonton. Puas kita start pada ustaz baru servis. Ha, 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 kan? kita merancang. Kan? Bagus usaha. Bermaksud kata ulama barang siapa yang telah ada kesungguhannya niat di ni itu. Sesungguhnya itu ditanam dekat hati. Bukannya bermaksud ala ustaz kita niat cepat tapi kita cancel pergi masjid dah dapatkan pahala kata ulama bukan sebegitu maksudnya masuknya kena diusahakan dulu dengan kesungguhan niatnya itu diusahakan tetapi terhalang dengan sebab dengan sebab sesuatu yang bukan kehendak atau bukan dengan disengajakan maka tak kala waktu itulah dicatatkan pahala mana yang ia niatkan apa pahala tuan dah usaha dah kan? Ha, itulah kelebihan sama ada kita datang ataupun kita telah contoh seperti puasa di bulan Ramadan dia menurunkan puasanya. Pakcik kalau tak makan ubat ni pakcik di siang hari penyakit pakcik payah nak sembuh bahkan berlarutan boleh jadi penyakit lain pula datang contoh. Wajib makan, wajib makan pakcik kena ikut aturan kan? Tak ada excuse ke tak ada. Ha, ha. Maka sakit yang telah disahkan oleh para doktor sekiranya memudaratkan atau mudaratnya berpanjangan penyakit yang lain bertambah merebak penyakit atau bertambah mudarat kepada kesihatannya maka Islam memberi kelonggaran keringanan meninggalkan puasa wajib waktu itu tetapi apabila apabila kemudaratan itu hilang bukanlah bermaksud ibadah juga hilang ibadah yang wajib tetap dilakukan dalam bentuk diganti semula di hari yang lain. Selepas raya puasa, selepas hari raya itu fitri yang pertama bolehlah mula ganti. Tuan-tuan. Ha, sehinggalah sebelum masuk Ramadan satu lagi. Ha, tapi kalau kita biarkan puasa yang ditinggalkan itu puasa yang wajib sehinggalah masuk Ramadan satu lagi barulah di situ datangnya fidyah. Tapi bukanlah bermaksud ayah fidyah puasa selesai. Dan fidyah itu dibayar bukanlah seumpama menggantikan puasa dan tak bayar puasa. Tak. Tetap puasa wajib diganti, fidyah tetap wajib dibayar. Dia seumpama menggantilah tuan-tuan. Fidyah berapa ustaz nilai? RM2 di Saya yang ditinggalkan tak? Fidyah itu, fidyah itu adalah denda. Ataupun Denda yang dikenakan kerana kita lewat mengganti. Ha, Seandainya lah selepas Ramadan tahun ini, selepas sebelum masuk Ramadan tahun hadapan, kita sempat menggantikan semua. Ha, tak adalah fidyah. Ganti je lah. Ha, dia bila masuk Ramadan berikutnya, barulah timbul soal fidyah dan ganti puasa. Itu sedikit. Imbasan al-masyaqqatu tajlibu taysir dan kita berada di kaedah keempat kita dah rungkaikan sedikit perbahasan kaedah keempat ini iaitu ad-daruru yuzal kemudaratan hendaklah dihilangkan ada sebablah Islam memberikan beberapa hukuman ada sebab ha untuk mencapai maqasid syariah matlamat tujuan Puasa tujuannya apa? Ada di sebaliknya. Disuruh kita solat ada ada tujuan matlamat yang ingin dicapai. Kan? Tuntutan-tuntutan dalam agama itu adanya tujuan dan matlamat. Yang lalu kita dah lihat asas kepada kaedah ini ialah hadis Nabi sallallahu <tuh> alaihi wasallam la darara wala dirara. Darar artinya melakukan kerosakan terhadap orang lain. Ha, janganlah kita yang buat. Manakala dirar bertindak balas melakukan kemudaratan yang sama dengan kemudaratan terhadapnya. Balas balik. Senang kita. Kan? Ha, tapi ini adalah hadat asas kaedah ini datang bersumbukan kepada hadis Nabi SAW. Ya. Jadi Hadis ini bermaksud tidak harus seseorang melakukan kemudaratan terhadap saudaranya yang lain. Jadi tak boleh memudaratkan orang lain, menyusahkan orang lain, menimbulkan kesulitan kepada orang lain. Kan? Maksud hadis ini. Masalah yang termasuk di bawah kaedah ini antara yang seperti berikut. Yang pertama ialah boleh dipulangkan barang yang dibeli kepada penjual kerana terdapat kecacatan padanya kan ha ya eh? boleh dipulangkan harus dipulangkan kerana dia memberi ke memberi kemudaratan ataupun menimbulkan ketidakpuas hatian kepada pembeli ha jadi dalam bab barang dipulangkan hukum memulangkannya harus dia bukan mesti atau wajib di situ adanya khiyar aib Pilihan diberi Sama ada kita nak menerima Ataupun membiarkan Menerima ngeradha Tak dipulangkan atau nak pulangkan pun boleh Sebab itu hukum memulakan barang Dengan sebab ada kecacatan padanya Boleh ataupun harus dipulangkan Macam kalau kita beli baju Kan Kita beli baju Tengok yang display Tengok yang bergantungan tu je Kita ambil contoh saiz Tapi kita takkan nak yang bergantung tu Dah Banyak orang try ni Takkan saya nak ambil yang tu ha, <laughs> Jadi Orang lah datang try saya tak nak lah ni Ini saya try saiz ni Saya nak yang baru Seumpama saiz ini Maka penjual pun carilah ah, nih, Dalam kotak Atau dalam plastik kan? Maka kita pun ambil Bayar tapi waktu bayar kita tanya penjual. Ni kalau ada apa-apa kecacatan pada baju ni macam mana cerita? penjual berkata, kata dalam tempoh tujuh hari cik, cik boleh pulangkan dengan syarat barang ni bawa balik dengan bekas dia dan bawa resit bersama sebagai bukti pembelian. Ha, Okey, setuju? Ha, itu dah deal lah tu. Dah setuju. Perjanjian tu sudah ada persetujuan. Bermaksud dari tempoh tujuh hari itulah berlakunya khiyar. Saya kata tempoh yang diberi agar agar barang itu boleh dipulangkan semula dengan persetujuan bersama. Jadi dia tiba-tiba balik rumah nantilah buka sayang pula baju baru ni nak buka kan. Kita pun buka lah hari kelima. Tengok-tengok adalah koyak sikit Ataupun adalah benang dia terjutai sikit. Padahal kalau kita ambil gunting, potong selesai. Kan? Barang banyak-banyak. Mana? Penjual pun tak tahu. Dia bukan cek satu-satu kan. Lainlah kalau display tu dia nampak lah. barang bertimbun baju macam tu mana dia nak, dia nak tahu. Akan ada kerosakan. Bila kita balik membeli, kita buka baru kita nampak. Maka di situ dan tempat tersebut adanya khiar. Khiar aib pilihan untuk memulangkan atau menerima barang yang terdapat padanya kecacatan tersebut. Jadi tadi kita dah cakap dengan penjual, penjual pun dah setuju, kita pun dah terima dan tempoh tujuh hari. Jadi dia tempoh tujuh hari tersebutlah terpulang kepada kita harus memulangkan atau menerima. Tetapi setelah tempoh tersebut berlalu masuk hari ke-8 baru kita nak pulang kata ulama Tempoh ataupun khiar aibnya telah pun tamat Dia tak boleh kena terima lah Sebab perjanjian tadi tujuh hari je kan? <laughs> salah pada kita lah Kita pun dah terima Ataupun kata ulama Di saat kita membeli barang Telah ditunjukkan oleh penjual, penjual Adanya kecacatan pada barang Cik, cik beli baju ni cik Tak ada stok lain dan cik Inilah tinggal satu ni ha, kan? Inilah sehingga satu ni, yang lain semua dah beli. Yang dalam bekas semua dah selesai yang beli. Yang ada yang cik try ni display. <laughs> kan? Display. Habis tak ada ke dalam yang baru? Tak ada. Kalau nak kami order lah dulu. Yang ni display je. Kita pun kadang-kadang kita kalau beli barang tu di tempat yang jauh. Contohlah tuan-tuan, kita pergi berjalan 300 400 km beli barang di sana. Balik. Bila balik nak ke kita sanggup pergi pergi 304 km balik semata-mata nak nak pulangkan baju. ni kalau boleh post lain cerita lah tuan-tuan. Ada kurier ke apa tu gelang lah. Kalau semata-mata kita kalau saya lah saya tak tahu mungkin tuan-tuan mungkin boleh buat kalau saya perjalanan 300 400 km semata-mata nak memulangkan baju hanya sebab sedikit kerosakan saya tak pergi. Kalau saya lah. kalau tuan-tuan nak pergi silakan kan. Abu Zulam ada kena kahwin Bawa lah baju tak tempoh lagi ah, Silakan Tak ada halangan eh? Tapi kata ulama Sekiranya waktu dia beli barang Baju kita tu Dah telah ditunjukkan Kerosakan kecacatan yang ada padanya Cik, cik beli baju ni Cik tak ada stok dah Yang ada kat display ni je Kalau cik tak nak tunggu Ini je lah Kami jual ni je lah kan? Tapi cik kat baju ni adalah sikit Adalah sikit Rosak sikit baju ni Kan sebab waktu kita keluarkan dia tersangkut pula dekat dekat meja atau dekat dawai mana-mana. Terkeluar sikit benang dia. kita kata alah sikit punya hal kita dah. Tak apalah. Saya terimalah. lah ha, jadi bila dah dibayar dah terima kata ulama sudah hilang hak khiarnya. Tidak boleh dikembalikan se ha, Malah ni kalau pejual kata, tak apalah lah cik, walaupun cik terima, uh, tak apalah, jadi pun lima hari cik boleh lah. Kalau cik rasa tak sesuai, cik nak pulangkan juga, bawa risit, tunjuk balik lah. Kan? dan cerita lah. Tapi kalau dua-dua dah bersetuju, kita kata tak apa, kita terima. Kita kata, okey cik, kalau macam tu cik tak boleh pulang lah ya. Cik dah terima. Ataupun tidak dibicarakan soal tempo pulang, boleh pulang balik tu. Kita dah terima, tak apalah, sikit punya hal. Saya beli je lah. jadi, tak kali itu, sudah hilang, hilanglah hak khiarnya, tidak boleh dikembalikan barang yang terdapat kecacatan padanya. Illa antakuna tijaratan antara demingku, kan? Langkan dalam bentuk perniagaan yang terdapat keretaan padanya, kan? Kita serah duit, orang serah barang itu keretaan lah tentuan. Kita redoh serahkan nilai, orang beri barang. Kita redoh serahkan nilai, orang penjual redoh menyerahkan barangnya dan kita telah bersetuju ha. antara deminkum di antara kerataan kedua. Jadi hukum meletakkan boleh dipulangkan itu bagi menghilangkan kemudaratan pada orang-orang lain. Kesan pada orang lain timbul ketidakpuasan hati. Kan? Aku beli mahamah tak boleh pula pulang. Mungkin boleh bawa kepada perselisihan dan pergaduhan. Nampak tak? Islam datang menyelesaikan masalah. Ha, tapi bukan kemestian. Kan kalau mesti pulang, jadi dia berdosa pula kita. Ha, jadi dia beri pilihan. Pilihan di tangan kita, pembeli dan persetujuan di antara penjual dan pembeli. Kita pembeli, orang menjual. Ataupun kita penjual, orang lain membeli. Kan? Ha, tu. Supaya tak timbul perselisihan pergaduhan di kemudian hari. Ha tu. Jadi nak hilangkan dalam bentuk kemudaratan. Ha, bagi penjual dan juga pembeli. Bagi mengelak perselisihan di masa akan datang. Yang kedua contohnya ha, datangnya hukum ini ha, bagi mengelakkan kemudaratan pada harta. Dihajar atau ditahan atau disekat dari menguruskan harta ke atas safih Siapa Safi? Ha, eh? Orang yang tidak bijak menguruskan hartanya dengan baik. Bukan kanak je tuan-tuan. Kata ulama, boleh jadi orang dewasa tetapi tidak bijak menguruskan hartanya dengan baik juga tergolong dalam golongan Safi ini. Dengan sebab apa? Dengan sebab kata ulama, dengan sebab kejahilannya. Tak ada ilmu dalam menguruskan hartanya. Apa kesannya? Dorolnya, kemudaratannya akan menyebabkan pemilik harta mudah ditipu dan membazirkan hartanya pada jalan yang tidak disyariatkan. Ha tu. Mudarat ya. Mudarat pada harta, pemilik harta. Tak ada ilmu, tiba-tiba datang orang kan. Cik, cik melabur dalam ni cik. Ini pulangan ha, contoh kan. Kita pun tak ada ilmu kan. Oh ya kan. <laughs> ha, jadi apa-apa dan urusannya adalah dengan ilmu. Sebab itu kata ulama harus boleh walinya menahan, menyekat ataupun pihak berkuasa ataupun pemerintah menghalang seseorang daripada menguruskan hartanya, membelanjakan hartanya dengan sebab supaya tidak berlaku kemudaratan pada harta pemiliknya yang mana nanti harta itu akan dihabisi dengan sebab kejahilan ataupun tidak mempunyai hart, mempunyai ilmu dalam menguruskan harta yang akhirnya harta ini akan dihabisi dengan dihabisi dan memberi kemudaratan kepada keluarga yang lain tidak tak ada harta dah kan cik macam masuk ni cik eh cik akan dapat pulangannya gedebum contoh. oh iya ke bila dapat seminggu cik. kita pun tak ada ilmu kan nah eh bila tak ada ilmu ha, Inilah kesannya Maka harus boleh Seorang wali Kita lah contoh saya Saya ada anak contoh kan Usia kecil lagi Tak boleh Tak tahu nak mengurus harta Jadi wali lah yang mengambil peranan Menguruskan bagi pihak Kalau anak itu ada harta Itu juga anak yatim Wali siapa pemegang amanahnya Supaya harta itu boleh diuruskan dengan cara yang baik dengan ilmu pengurusan kewangannya. Kalau diserahkan pada orang yang tidak boleh menguruskan harta safi ini, tidak bijak ataupun tidak punya ilmu menguruskan harta lagi, maka kelak mutarat pada harta dan boleh jadi waris-warisnya lain juga tidak ada sumber untuk menampung sara hidup dengan sebab harta tadi telah dihabisi dan harta tadi akan kehilangan tak dapat nak digunakan oleh ahli keluarganya lain untuk menyara keluarganya akan datang. Jadi hukumnya wali menyekat seseorang yang tidak mempunyai ke, kebijaksanaan bukan bijaksana yang tidak pandai mengurus hartanya. Kadang-kadang kata ulama bukan saja kanak-kanak yang tak boleh mengurus harta. Safi ini ialah orang yang tidak pandai mengurus harta boleh jadi di kalangan orang dewasa Tetapi tidak, tidak ada kematangan untuk murus harta <laughs> kan? Ha, jadi boleh tak ditahan, disekat Boleh di, dihalang, disekat Supaya harta itu tidak mudarat pada harta dan juga pemiliknya Mudah ditipu Dia pun berbelanja suka hati kan? Tidak diberi ilmu ataupun dia tidak mencari ilmu bagaimana nak menguruskannya ha, jadi kita wali, kita ada anak kalau yang ditinggalkan itu adalah harta anak yatim Maka walinya lah ataupun pemegang amanahnya lah Yang boleh menguruskan harta ini bagi pihak siapa pemilik yang sebenar Tetapi bila satu sampai masa Kata lama Dia sudah bijak ha, kan? Dah belajar lah Macam murah harta Maka bolehlah diserah hak pemilikan Hak mengurus harta itu kembali kepada pemiliknya Ya ha, kan? Sekitar hari ini Kita yang berbelanja untuk anak kita eh, Sebab mereka Belum pandai lagi menguruskan Harta di kalangan yang belum bijak Ataupun tidak ada ilmu Untuk mengurus harta tersebut Kemudian Fasah ha, eh. Kerana Fasah nikah kerana aib kepapaan dan nafkah dan sebagainya. Walaupun fasakhnya apa tuan-tuan, dia adalah pembubaran akad perkahwinan melalui perintah ataupun keputusan mahkamah. Fasah akad perkahwinan. Dia bukan talak. Kalau talak, lafaz daripada suami. Kalau fasah nikah, permohonan daripada isteri. Kan? Akad pernikahan itu Dibatalkan melalui perintah ataupun keputusan mahkamah melalui keputusan hakim syar'i i. dengan adanya sebab-sebab syar'i juga yang menghalang kesinambungan perkahwinan berjalan ha, tu fasah, fasah ni dia salah satu pembubaran perkahwinan talak juga salah satu pembubaran perkahwinan talak lafaz pembubaran perkahwinan dengan lafaz sebab lafaz suami. Kan? Lafaz adanya lafaz cerai, ada lafaz talak. Manakala fasakh ialah pembubaran akad perkahwinan melalui keputusan mahkamah. Batal akad perkahwinan. Kan? Jadi kalau nak semula isteri ni kenalah melalui akad dan mas kahwin yang baru. Talak talak raja'i Talak satu dan talak dua Bolehlah dirujuk kembali Tanpa akad yang baru kan? <tuk> tanpa akad yang baru Bolehlah pergi ke agama Dengan isteri kata nak rujuk kembali kan? ha, Tanpa akad pernikahan yang baru Itu kalau talak raja'i Talak satu dan talak dua ha, ya. eh? Ada pun ha, dia, tak, dia bukan talak Dia akad perkahwinan itu Terbatal dan kalau dia nak semula Maka hendaklah melalui proses akad nikah yang baru. Kenapa akad baru? sebab akad pernikahan dahulu sudah dibatalkan melalui perintah mahkamah. Sebab sebab fasah nikah apa sebab nikah ini boleh dimohon ataupun dipohon oleh isteri. Boleh difasahkan dengan sebab apa? Yang pertama ialah dan berterusan dan tempasti di mana